Parti Ikatan Demokratik Malaysia MUDA menggesa Dr. Abdul Latif Ahmad berundur daripada jawatannya sebagai menteri setelah berdasarkan kepada cara kerajaan, khususnya Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA menguruskan isu banjir beberapa hari lalu. Dalam kenyataan hari ini, Ketua Penerangan MUDA Zaidil Baharudin berkata, Menteri tugas-tugas khas di Jabatan Perdana Menteri JPM itu mesti bertanggung jawab atas kegagalan yang berlaku. Peletakan jawatan itu, katanya, perlu dilakukan segera selepas melihat kepada tiadanya penyelarasan menguruskan bencana yang berlaku. Kami merujuk kepada beberapa laporan portal Akhbar yang menyatakan Angkatan Tentera Malaysia ATM lambat dihantar ke kawasan bencana banjir di sekitar Lembah Klang kerana NADMA gagal mengkoordinasi bantuan bencana. Ada juga yang melaporkan NADMA agak keberatan untuk melibatkan ATM atas sebab-sebab yang tidak diketahui, katanya.